Love. Dah cikgu. Nombor tiga nampak tak? Tunggu cikgu. Okey, boleh. Nampak boleh. Every evening, my friend and I play at the playground. Some of my friends. Bendy, gosok gigi, dan mandi. Okay, cuba tak? Mana? Sekejap. Bendy, gosok gigi. Gigi dan mandi. Okay, jangan lupa. Bendy, gosok gigi dan mandi. Ini nombor 4. Nampak tak? Nampak. Okay, last sekali.
Nomor 5. Tak boleh tengok. Tak boleh tengok 5. Sudah, sudah, khabar. Okey, 5. Jujua, tebas, tesin. Jujua, lipat, selimut. So, macam mana tulis? Jujua, kemas, katil. Dan lipat, selimut. Jom tulis. Jujua, kemas. Boleh tengok nombor 5 cikgu. Ya, yeah, cakap. Oh, no. Boleh tengok 5 cikgu. Kemas, katil, dan lipat selimut. Teacher, I done. Teacher, I done. Nampak tak silat? Tandas. Okay, okay. Pergi tandas. Pergi tandas. Dah. Okey, sekejap ah. Tunggu. Zaya pergi tandas. Teacher, hello. Teacher, my name is Ravian. My name is Ravian, the father of Isaac. Okay. Isaac is using laptop. So using, I think you know, using laptop we can't write anything, right? You see, right? Okay, somebody using phone, who's the person writing Isaac's name, that you need to check who's there. Because Isaac is using laptop, we are not using phone. So using laptop, you can't write in the screen. Next page, ha? Next page. Buka slot lain, buka sebelah. Navin, cuci muka. Navin, gosok gigi. Navin, cuci muka dan gosok gigi. Kamu juga, kita tuliskan juga. Dan juga, okay? Dua-dua pun sama. Teacher. Tulis jawapan saja. Teacher, tunggu. Tunggu cikgu. Boleh. I think
Nomor dua cagu. Kalian sudah? Nomor dua cagu. Dah. Nomor dua cagu. Rani, apa? Dan. Oh, Rani. Ya ini Rani dan Nuraini dia makan nasi sama aku. Aku mau beli. You think? Eh, baik ya mama. Eating Nampak. Dah cikgu. Dah. Dah cikgu. Tak. Padam dulu. Cikgu. Mana? Adik mandi dengan sabun. Apa? Adik mandi. Hala. Dah cikgu. Okey, bawa ni nanti please. Meli dan Siri berenang di padang. Okey. Nanti tweet ya, Freya. Tulis salah sekali ya, nombor 4. Salah sekali. Nombor 4. Meli dan Siti. Kambi. Dah. Okey. So kita rehat 5 minit nanti kita sambung bahasa Inggeris, okey? Okey. Okey, kita tutup dulu Kita tutup dulu.